kita baru saja hantar mesin sate di Halal Hot Pot. Kalau boleh. So ni mesin sate ni boleh hasil lebih 1200 kucuk. Kompresor ni kalau nak cabut, dia kena tekan kan? Kecang ni? Kecang ni cabut? Kalau nak pasang? Oh, sorry. Okey, tekan je. Okey. Okey, nampak kan? Okey, ni pun sama je. Juga macam kita buat tayar retor lah. Ni, baik. So, tadi. Okay. Kalau nak cabut, tolak kan? Okey, baik. Simple. Mesti lah ni. Lepas tu, on off. Ni. Kalau tarik ni on kan, tekan off. Dah pencet boleh pakai. Kalau ni dia dah pencet, sama ada kita nak tak sama ada tak sate sini, ke situ ataupun sini. Tengok Didi. Kadang-kadang ada usaha sini. So, saya tengok. Okey, kita baru saja hantar mesin sate kat Abang Nasabri ya. Puan Nadia di Halal Hub Kuala Pelis. Pengerasian Halal Hub Kuala Pelis. Okey, sekian dulu. Terima kasih. Bye.